berasal dari Rembau Negeri Sembilan, dilahirkan tahun 1943. Bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sungai Layang, Rembau Negeri Sembilan dan Sekolah Menengah URES, Undang Rembau English School. Selepas mengambil peperiksaan Senior Cambridge, saya terus masuk ke Maktab Perguruan Raja Melewa di Seremban selama 3 tahun. Semasa itu, kita belajar cara harian, datang pagi dan balik waktu petang. Selepas tamat pengajian sebagai guru pelatih di Maktab Raja Melewa, saya bertugas sebagai seorang guru di Sekolah Kebangsaan Sungai Burung. Salah seorang murid saya ialah Yang Berhormat Datuk Noh Umar. Saya ditugaskan mengajar di Sungai Burung selama 3 tahun dan saya memohon pertukaran mengajar di Sekolah Kebangsaan Serdang. 3 tahun kemudian, saya terus dilantik sebagai guru besar. Saya merayu pada Jabatan Pelajaran Selangor. Saya memohon diturunkan ke guru biasa tapi malangnya tidak berjaya. Setelah 7 tahun saya bertugas sebagai seorang guru besar di Sekolah Kebangsaan Serdang, saya ditukarkan bertugas di Jabatan Pelajaran Selangor pada 1 Januari 1980. Beberapa hari kemudian, saya diarahkan untuk berpindah dari Jabatan Pelajaran Wilayah Persekutuan. Nama saya berpindah tapi pejabatnya tak ada. Jadi kita menumpang di Sekolah Kebangsaan Hishamuddin. Jadi kami peneroka bagi Jabatan Pelajaran Wilayah Persekutuan. Tidak lama kemudian, Jabatan Pelajaran Wilayah Persekutuan diarahkan berpindah ke Sekolah Rendah Kebangsaan Jalan Raja Muda. Setelah 7 tahun berkhidmat di Jabatan Pelajaran sebagai seorang pengelola, saya dilantik sebagai KPP Perhubungan dan Pendaftaran di Jabatan Pelajaran Wilayah Persekutuan juga. Selepas daripada itu, selama 3 tahun saya ditukarkan sebagai KPP Sekolah Rendah sehingga bersara. Selepas daripada bersara, saya megang jawatan sebagai setiausaha Koperasi Koguma Berhad. Beliau merupakan setiausaha Koperasi Koguma Berhad lebih 30 tahun. Beliau merupakan seorang yang sangat aktif. Pada beliau, tidak ada masalah yang tidak boleh diselesaikan. Tuan Haji Zul ni seorang yang tidak berkira dari segi bekerja. Tidak kira masa. Kadang-kadang sampai malam pun beliau berada di koperasi. Dan beliau sentiasa memikirkan bagaimana untuk menjadikan koperasi ini lebih berjaya, lebih maju. Beliau seorang yang aktif dalam bidang sukan, merupakan timbalan Presiden Persatuan Petong Wilayah Pusat Kuala Lumpur. Beliau juga merupakan timbalan pengurusi angkasa wilayah. Saya berkahwin dengan Puan Hilaliah, isteri saya sekarang, telah mengenalinya selama 7 tahun. Dan mendapat 4 orang anak, 3 lelaki dan 1 perempuan. Anak yang pertama saya. Ayah saya merupakan seorang yang tegas. Pernah saya terpaksa buat 2-3 kali latihan untuk menghasilkan sesuatu yang terbaik. Beliau amat menitik beratkan disiplin, ya, dan beliau juga mengajar saya tentang ketepatan masa. Sebagai seorang anak, saya menjadikan beliau sebagai seorang idola dalam hidup saya. My father, my hero and my idol. Sepanjang perkhidmatan di Wilayah Persekutuan, saya memegang jawatan setiausaha Hari Guru dan Bendahari Hari Guru di peringkat wilayah dan di peringkat kebangsaan serentak selama 18 tahun. Dalam rekod saya sebagai kakitangan kerajaan, selama 33 tahun saya tidak pernah mengambil cuti sakit. Apabila kita memegang jawatan kerajaan, kita mesti membantu dan mencari peluang. Jangan kita jadi penyusah cara. Kita mesti menjadi pemudah cara setiap masa. Atas segala bakti dan jasa yang ditabur, Jawatankuasa Hari Guru telah memilih Tuan Haji Zulkifli bin Jamaluddin sebagai tokoh guru peringkat negeri Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 2014. Saya dilahirkan di Tanjung Klang, Melaka. Bapa saya bernama Abdul Wahab bin Ahmad dan ibu saya bernama Nyonya binti Haji Sain. Saya anak ke-6 daripada 8 adik-beradik. Setelah berkahwin pada tahun 1975, iaitu dengan Tuan Haji Muhammad Tajuddin Haji Abdul Rahman, kami telah pun dikurniakan 3 orang cahaya mata.
mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kampung Lam Melaka. Kemudian melanjutkan pelajaran sekolah menengah di Sekolah Menengah Tun Tijah dan kemudian melanjutkan pelajaran ke Kolej Islam Petaling Jaya. Kemudian melanjutkan pelajaran di Universiti Melaya. Jadi setelah menghabiskan diploma pendidikan di Universiti Melaya, saya telah ditugaskan untuk menjadi guru di Sekolah Menengah Munshi Abdullah Melaka. Selepas daripada Munshi Abdullah, saya telah mengikut suami saya mengajar di Puntian Johor, iaitu di Sekolah Menengah Aibaloi. Kemudian sekali lagi saya berpindah ke Kuala Lumpur dan saya telah bertugas di Sekolah Menengah Datuk Lokman. Selepas itu saya berpindah pula ke Sekolah Menengah Lasar Breakfields dan pada tahun 1985 saya berpindah ke Sekolah Menengah Raja Ali. Selepas itu apabila balik pada tahun 1987 saya telah ditempatkan di Sekolah Menengah Perempuan Methodist Jalan Cendrasari. Selepas itu saya telah ditempatkan di Sekolah Menengah Perempuan Jalan Ipoh. Pada tahun 1997, saya telah dinaikkan pangkat menjadi pengetua dan sekolah yang pertama sebagai pengetua ialah Sekolah Menengah Raja Abdullah dari tahun 1997 hingga tahun 2002, kemudian berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Jalan Ipoh. Saya telah berkhidmat di situ sehinggalah saya bersara. Sepanjang perkhidmatan saya sebagai pendidik, saya telah dianugerahkan 3 kali Perkhidmatan Cemerlang. Selain daripada itu, saya telah dikurniakan pingat Ahli Mangku Negara dan Kesatria Mangku Wilayah. Saya telah mewakili sekolah untuk pertandingan bahas guru-guru peringkat wilayah persekutuan dan kami telah muncul sebagai Johan. Di bidang yang lain pula, saya menjadi ketua pentaksir kawasan untuk SPM dan PMR. Saya juga adalah panel penilai untuk pengucapan awam bagi PTK. Sebagai seorang pendidik, saya memang rapat dengan murid. Saya selalu tekankan tentang konsep kasih sayang, iaitu bagaimana untuk mendekatkan mereka melalui kasih sayang. Kepada guru-guru yang sedang berkhidmat, saya ingin memberi pesananlah. Kita sebagai guru ini adalah pemegang amanah. Jadi kita kena melaksanakan amanah itu dengan penuh reda, dengan betul, ikhlas, supaya hasilnya nanti kita akan dapat lihat kepada murid-murid kita. Atas segala bakti dan jasa yang ditabur, Jawatankuasa Hari Guru telah memilih Puan Hajah Noliah binti Wahab sebagai tokoh guru peringkat negeri wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 2014.